hours later. Kak, saya tengah geram ni kak. Kak tolong saya. Saya tadi, saya tak tahu apa masalah budak sekolah kita ni. Saya lalu bawang tadi kak. Botol air dicampak daripada atas ke bawah. Nasib baik tak kena saya tau kak. Astagfirullahalazim. Ya, saya tengah geram ni kak. Saya macam nampak budak tu budak mana ni. Macam saya nak buat ni kak? Okey macam ni. Rus, kau kena sabar. Kau cam tak budak tu? Macam kenal kak. Okey, kalau macam kenal kita cari. Tapi bagi akak yang berkesan, kita kena kuat kuasa ingatkan balik budak-budak ni. Sebab ini budaya. Kadang-kadang kat rumah dia sendiri pun tak jaga kebersihan. Bilik dia, pakaian dia, semua mak bapak buat. Jadi kita tak adalah salahkan mak bapak kan, bangau-bangau. Jadi bagi akak, kita guru-guru nampak sampah kutip, budak-budak pun nampak sampah kutip dan kita beri ingatan kat diorang. InsyaAllah sekolah kita akan jadi lebih baik. Kita kena terapkan pada diorang ni semua ni. Jadinya kita kena bergerak dalam satu komuniti sekolah kita menerapkan budaya jangan membuang sampah merata-rata. Betul tu sayang. InsyaAllah kita doa sama-sama. Islam agama yang bersih dan tak suka kepada yang kotor. Sebaik saya jumpa akak-akak setenang sikit kak. Terima kasih kak. I love you sayang. Aku rasa kau kena minta maaf kan? Kau macam tu. Aku kan rasa lah aku kena minta maaf. Okey, Dora. Apa? Tu cikgu, kau pandang tu. Kan cikgu yang... Makanlah, dah masuk minta maaf. Assalamualaikum. Salam. Cikgu ingat kami tak? Saya yang tadi yang buang sampah tu. Yang di atas tadi tu? Haa. Oh, apa? Nasib baik tak sama cikgu tadi tau. Minta maaf. Minta maaf cikgu. Minta maaf cikgu. Kenapa tak ni? Kaki ni? Kaki lah tersedia tersadu pintu. Bila? Tadi yang lepas buang sampah tu saya lari. Terus tersadu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Itulah balasan dia. Allah bayar cash tau. Buang sampah masuk rata, nasib baik tak ada cikgu. Allah balas macam ni. Nasib baik tak ada apa-apa. Tapi salah. Maaf sedangkan. Betul, menyesal cikgu sakit cikgu kata-kata. Okey, dan sekali apa awak rasa macam mana? Saya rasa salah. Jadi jangan buat jahat. Saya janji saya tak buat lagi. Janji. Okey, janji ni yang kali lepas ni jangan buang sampah mata-mata. Nampak sampah putih. Faham? Faham cikgu, faham. Okey. Kita pergi dulu cikgu. Okay. Kami tak ikut. Saya cikgu. Okey.